Fajar, kita belajar pembagian dua ya. Dua bagi dua, Fajar. 6 bagi 2. Enam bagi tiga. 6 kue untuk 3 orang. 4 bagi 2. 2. 10 bagi 2. 5. 10 bagi 5. 2. 8 bagi 2. 8 bagi 4. 14 bagi 2. 14 bagi 7. 7. Hah? 7. Ah. 2. 12 bagi 6. 2. 12 bagi 2. 4. 18 bagi 2. 9. 18 bagi 9. 9. 18 bagi 9. 16 bagi 2. 18. 16 bagi 2, 18. Banyak nih itu. 16 bagi 6. 16 bagi 16 bagi 2, 6. Salah, bukan. 16 bagi 2 berapa? 2 kali berapa sama dengan 16? Berapa, Fajar? 7 kali 2, 14 lagi. 8 kali 2 berapa, Pak Jan? 8 kali 2, 16. 16 bagi 2? 8. Iya. 16 bagi 8? 16 bagi 8. 2. Iya. 20 bagi 2? 20 bagi 10? 2. 18 bagi 2? 18. 18 kali berapa? 18 bagi 2. 18 bagi 18 bagi 2 2. 9. Ya, 18 bagi 9. Nah. 9. 2. Bisa, Nak? Ya, oke, istirahat sejenak perbagian 3 sebentar. Terima kasih.